habis bateri, nak charge kat mana? Kalau misalkan tempat kita bawa, serta kita sewa lebih daripada sewa lebih, abang kena penalti. Oh, tak boleh sewa lebih? Tak boleh, sebab yang ni boleh pergi 40 km. So, 40 km lebih jarak. Tak, kalau kita masuk dah ronda dah dalam ni. Aha, contohlah abang ambil 2 jam. Lepas tu abang pusing, lebih pada 2 jam. Penalti